Buletin Didik 26 April bersama saya, Syafri Izzuan Wahab. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bukan mudah untuk Kementerian Pendidikan KPM memastikan kelancaran sistem pendidikan terutama ketika pandemik melanda negara, termasuklah sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksanakan pada Mac 2020. Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Razli Jidin berkata, tempoh selama 2 tahun itu merupakan satu cabaran besar bagi seluruh warga kementerian. Segalanya amat berbeza. Jadi pelbagai pendekatan baru yang perlu dirangka, dan seperti mana yang kita tahu, setiap keputusan yang kita buat ini memberi kesan kepada jumlah murid yang ramai, ya, lebih 5 juta orang murid dan ibu bapa lagi di seluruh negara, keluarga mereka. Sebab itu kita amat teliti dalam membuat sebarang keputusan. Namun begitu, keputusan yang dibuat itu perlu juga mengambil kira dinamik situasi pada waktu itu, keadaan berubah-ubah. Dan jika kita lihat, setiap keputusan itu tentulah tidak dapat memuaskan hati semua pihak. Ya. Bila sekolah buka, ada yang kata kenapa buka. Bila sekolah tutup, ada yang kata kenapa tutup. Bila kita buat pengiliran, ada yang kata kenapa bergilir. Ya. So banyak pandangan-pandangan yang diberikan. Beliau berkata demikian pada sesi ramah mesra di Majlis Ihya Ramadan Kementerian Pendidikan bersama media di Putrajaya semalam. Bagaimanapun, Dato' Dr. Razli menekankan keputusan yang dibuat pihaknya berkaitan sistem pendidikan negara adalah berdasarkan data dan analisa daripada pelbagai kementerian yang terlibat, terutamanya Kementerian Kesihatan KKM. Dalam pada itu, masa memainkan peranan penting dalam meningkatkan kesedaran dan pemahaman masyarakat terhadap sesuatu ketetapan yang dilakukan KPM. Justru, beliau berterima kasih kepada semua pihak, terutama ibu bapa dan warga sekolah yang telah banyak menyokong usaha KPM dalam memastikan kelancaran sistem pendidikan ketika penularan COVID-19. Siang tadi, 3 pelajar Kolej Vokasional Sepang berkesempatan menghantar biskut raya kepada Dato' Dr. Razli di pejabatnya di Putrajaya. Pelajar Diploma Seni Kulineri ini menghasilkan biskut berkenaan dengan resepi mereka sendiri. Perkara berkenaan dikongsi Dato' Dr. Razli menerusi laman Facebook rasminya. Beliau yang kebetulan berada di pejabat ketika itu berkesempatan menemui 3 pelajar berkenaan. Tambahnya, pelajar terbabit juga memaklumkan jurusan kulineri ini sebagai satu bidang yang fun and cool. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama mencadangkan penggunaan Mashaf Al-Quran Braille MQBM sebagai rujukan utama dalam pengajian Al-Quran di sekolah pendidikan khas seluruh negara. Dato' Idris Ahmad berkata, perkara itu akan dimaklumkan kepada jemaah menteri serta Kementerian Pendidikan KPM, khususnya bahagian pendidikan khas dan juga bahagian sumber dan teknologi pendidikan dalam masa terdekat. Bergantung kepada apa tindakan yang dibuat oleh pihak KPM nanti, kita akan bawa benda ini cadangan mereka dan kita harapkan cadangan-cadangan baik dapat diterima oleh mereka dan dapat dilaksanakan. Nah, penerbitan, bagi segi penerbitan kita ready lah kalau nak dapat barang. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran Mashaf Al-Quran Braille Malaysia peringkat kebangsaan di Putrajaya siang tadi. Tambahnya, penerbitan itu juga membolehkan pelajar membaca Al-Quran dengan menepati dab dan resam selari keperluan Mashaf Al-Quran Resam Usmani. Dalam pada itu, cetakan pertama sebanyak 1,000 naskah Mashaf bakal memenuhi keperluan kira-kira 25,000 OKU penglihatan. Berkuat kuasa serta merta, penggunaan kenderaan jenis mikromobiliti membabitkan 3 kategori dilarang berada di atas jalan raya. Menteri Pengangkutan Dato' Sri Wika Siong berkata, penetapan itu dibuat selaras kaedah-kaedah lalu lintas jalan larangan penggunaan mikromobiliti tertentu 2021 yang diwartakan 17 Disember tahun lalu. Jelas beliau, 3 kategori itu termasuk moped, personal mobility devices iaitu skuter berkuasa elektrik, kuasa enjin pembakaran dalaman ataupun kuasa manusia yang mempunyai kelajuan maksimum 50 km sejam serta personal mobility aids. Walaupun tidak dilarang penggunaan basikal
hendaklah mematuhi semua peraturan yang telah ditetapkan di bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987 atau lebih dikenali sebagai Akta 333 serta di bawah Kaedah-Kaedah Lalu Lintas Jalan 1959, garis panduan penggunaan basikal yang selamat juga telah dikeluarkan oleh MyRos dan boleh dimuat turun melalui laman web MOT dan MyRos. Bagi basikal dengan kuasa bantuan kuasa elektrik atau basikal elektrik, hanya yang memenuhi spesifikasi Malaysia Standard MS2514 Electric Bicycles, Electric Pedals Assisted Bicycle Specification sahaja dibenarkan digunakan di atas jalan raya dengan Tambahnya, penggunaan kenderaan mikromobiliti di jalan raya akan menimbulkan risiko berlakunya tragedi sama seperti nahas basikal lajak yang meragut nyawa 8 kanak-kanak. Demikian itu, mana-mana individu yang menggunakan kenderaan berkenaan di atas jalan raya boleh dikenakan kompaun sehingga RM300. Sekiranya membabitkan kemalangan, tindakan perundangan boleh diambil di bawah akta sedia ada kerana memandu secara melulu, berbahaya atau menyebabkan kematian. Semua pihak berkuasa termasuk pihak berkuasa tempatan PBT diminta untuk bersama mengawal sedia penggunaan kenderaan itu di kawasan masing-masing. Sebagai pilihan lain, ujarnya, pihak PBT boleh membangunkan infrastruktur jalan khusus yang mampu menyokong penggunaan kenderaan mikromobiliti yang selamat seperti laluan basikal serta tidak bercampur dengan aliran trafik. Kementerian Pendidikan Malaysia mempelawa calon yang berkelayakan, berpotensi, berminat dan beriltizam untuk memohon program diploma pasca siswazah pendidikan PDPP Bahasa Jerman dan Korea di Institut Pendidikan Guru Ambilan Oktober 2022. Maklumat lanjut program dan permohonan boleh dibuat secara dalam talian dengan melayari pautan tertera mulai 19 hingga 28 April ini. Lebih 20% atau 736,114 kanak-kanak berusia antara 5 hingga 11 tahun telah lengkap vaksinasi di bawah program imunisasi kanak-kanak COVID-19 kebangsaan PKIDS. Berdasarkan laman sesawang COVID Now, 42.2% atau lebih 1.49 juta kanak-kanak pula menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Bagi remaja berusia 12 hingga 17 tahun pula, 92.8% atau lebih 2.8 juta individu telah lengkap vaksinasi, manakala 96% atau lebih 2.98 juta remaja menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. 68.1% atau lebih 16 juta individu dewasa pula telah menerima dos penggalak. 97.6% atau lebih 22.9 juta individu dewasa sudah lengkap vaksinasi, manakala 98.8% atau lebih 23.2 juta individu menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Sementara itu, kes harian COVID-19 terus menunjukkan penurunan dengan 2,478 kes direkodkan semalam. Daripada jumlah itu, 2,471 kes adalah penularan tempatan, manakala 7 kes import. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, daripada kes direkodkan semalam, 2,446 atau 98.71% adalah kategori 1 dan 2, 32 kes atau 1.29% pula kategori 3, 4 dan 5. Kes mempunyai komorbid merekodkan jumlah tertinggi iaitu 19 kes diikuti individu berumur 60 tahun ke atas 18 kes.
98 kes memerlukan rawatan di unit rawatan rapi ICU, manakala 63 kes memerlukan bantuan pernafasan. 9,215 kes sembuh direkodkan dengan 3 kluster baru dikesan. 8 kematian direkodkan termasuk 2 kes kematian di luar fasiliti kesihatan BID, menjadikan jumlah kematian keseluruhan 35,507 kes. Mencari ketenangan daripada kod kecelaruan kota konkrit. Pengalaman itu boleh dirasai di Glamping at Wetland, Glow, Putrajaya bagi mencipta kenangan dan memori Ramadan lebih bermakna. Ikuti laporan Wan Zairul Azri, Wan Muhammad Sudin. Berpuasa tidak seharusnya mengekang diri daripada beriadah. Pelbagai aktiviti riadah ditawar Glow Putrajaya di Taman Wetland Precinct 13 yang mula dibuka 9 Disember tahun lalu. Antaranya perkemahan glamour yang menawarkan pelbagai kemudahan. Pelbagai program menarik di Glamping at Wetlands Putrajaya dan antaranya adalah ATV ini. Yeay! Menempuhi laluan ekstrim kira-kira setengah jam untuk sampai ke puncak bukit, nyata rasa penat dan gentar hilang tatkala menikmati kehidupan alam semula jadi dan melihat panorama Putrajaya. Aktiviti lain berbasikal mengelilingi wetland, papan dayung berdiri SUP dan memanah yang sesuai bagi semua peringkat umur. Kita still jaga juga langkah keselamatan untuk COVID-19 ni. Setiap kali kita housekeeping, so staff kita akan sanitize overall untuk dalam kemah tu, dan kita punya cadar semua tu memang biasalah hari-hari kita tukar semua. Sempena Ramadan, pihak pengurusan menyediakan bufet Ramadan bertemakan masakan kampung. Surau turut disediakan. Bagaimanapun, penginap yang rata-rata dari luar Putrajaya memilih untuk menunaikan solat tarawih di Masjid Putra atau Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin. Oh iyalah, tempat-tempat sunyi macam kemah, macam kalau tepi laut bunyi ombak kan. Kalau dekat dalam kawasan hutan ni bunyi cengkerik, itu trademark dia. So iyalah, kalau family ataupun siapa-siapa yang dalam kawasan bandar memang tak dengar bunyi tu. So dalam kampung mungkin dengar, kadang kampung pun dah canggih. TV iyalah, orang tengok TV, lepas tu bunyi kereta dah hilanglah bunyi cengkerik. So masuk hutan je. Kampung bunyi tu natural tu datang. Penginap juga tidak perlu khawatir mengenai sahur kerana juadah sahur turut disediakan. Bagi mereka yang ingin merasai kelainan pada bulan Ramadan kali ini, Glamping at Wetlands Putrajaya mungkin antara pilihan yang boleh difikirkan. Aidilfitri kelak, program Glamping Raya akan dianjurkan bagi memberi pengalaman kepada pengunjung untuk merasai suasana lebaran. Laporan Wan Zul Azwi, Wan Muhammad Sudin. Menghidupkan suasana malam tujuh likur kini semakin pudar berbanding ketika era 80-an atau 90-an. Apabila menjelang Aidilfitri, ramainya akan menerangi kampung masing-masing dengan cahaya pelita minyak tanah. Biarpun amalan itu semakin ditelan zaman, namun ada segelintir masih meneruskan tradisi itu kerana beranggapan ia menyuntik aura kemeriahan lebaran. Di kampung Semerbuk Kota, Rembau, Negeri Sembilan, tradisi itu masih diteruskan walaupun 2 tahun lalu kemeriahannya kurang dirasai. Menariknya di sini, sambutannya bukan hanya dengan menerangi kampung dengan pelita atau lampu yang dipasang. Sebaliknya, satu hari pada 10 hari terakhir Ramadan akan dipilih untuk memeriahkan sambutan tujuh likur di rumah seorang penduduk yang terpilih. Mereka akan bergotong royong menyediakan juadah seperti lemang, dodol, rendang dan bubur lambuk. Kemudiannya, hidangan terbabit akan diedarkan kepada penduduk setempat. Selain itu, majlis berbuka puasa dan doa selamat turut diadakan selepas solat maghrib. Pula dia orang gembira, pasal tengok orang gotong royong masak, kita ada masak ramai-ramai kan. Lepas tu pasang pita, budak-budak pasang pita, ada bunga api. Tentu keseronokan tu datang balik semula, insyaAllah. Bagi orang dewasa, cahaya daripada deretan pelita memudahkan perjalanan mereka ke rumah kerana ramai yang pulang lewat dari masjid pada 10 malam terakhir Ramadan untuk meluangkan lebih banyak masa beribadat. Lebih istimewa, adat yang diwarisi turun-temurun ini turut mendapat kerjasama NGO tempatan dan Kerajaan Negeri Sembilan. Tingkatkan semangat Aidilfitri
Kerana apa? Kerana di bandar, mereka takkan dapat merasa suasana seperti mana di kampung halaman mereka sendiri. Kan dengan kalau kita tengok dengan pelitanya, dengan anak-anak dia orang, kalau di bandar mungkin agak terhad untuk bermain, tapi di kampung ni dapat berjumpa dengan jiran-jiran. Jadi saya rasa amat baguslah untuk mereka. Jelas Hafiz, Negeri Sembilan sememangnya kaya dengan adat dan tradisi yang unik serta istimewa. Justeru legasi terbabit harus dipertahankan selagi mana tidak berjanggah dengan kehendak agama. Bersua kembali. Bilionaire yang juga ketua pegawai eksekutif Tesla, Elon Musk, memeterai perjanjian untuk membeli Twitter dengan harga kira-kira $44 billion atau RM191.5 billion. Ketua pegawai eksekutif Tesla yang juga individu terkaya di dunia itu berkata beliau mahu membeli Twitter kerana berpendapat ia tidak memenuhi potensinya sebagai platform untuk bebas bersuara. Rundingan ini merupakan detik bersejarah buat platform media sosial berusia 16 tahun itu selepas berdepan pelbagai cabaran. Twitter mula mengadakan rundingan dengan Musk yang ingin membeli syarikat berkenaan pada kadar RM235.82 bagi setiap unit saham. Transaksi pembelian Twitter itu diluluskan pihak lembaga dan kini tertakluk kepada undian dalam kalangan pemegang saham. Musk menerusi ciapan terbaharunya selepas rundingan mengatakan bahawa kebebasan berucap adalah asas utuh demokrasi dan Twitter adalah wadah digital yang menyaksikan perkara penting mengenai masa depan kemanusiaan sering diperdebatkan. Kumpulan K-pop kesukaan golongan muda Stray Kids terus mengukuhkan kedudukan di carta Billboard Amerika Syarikat menerusi album terbaru mereka. Menurut kemas kini Billboard minggu ini, album mini berjudul Ordinary kekal di tahta teratas carta World Albums untuk minggu ke-5 berturut-turut sekaligus tempoh paling lama untuk tahun 2022. Maniac, nasa bajin gecerdem, cem maniac. Stray Kids juga kini antara 4 kumpulan K-pop yang menduduki tangga teratas carta World Albums selepas BTS, Blackpink dan Super M. Kumpulan 8 anggota ini dijadual mengadakan konsert jelajah di Amerika Utara Jun nanti. Tahukah adik-adik, dinasti Uthmaniyah adalah dinasti yang paling lama memerintah dalam dunia Islam iaitu dari abad ke-13 hingga ke abad ke-20. Artifak hari ini merupakan barangan Iznik. Iznik diambil daripada nama sebuah bandar di Turki. Bandar yang banyak menghasilkan hasil-hasil karya tembikar yang berkualiti tinggi pada pemerintahan dinasti Uthmaniyah. Barangan seramik Iznik merupakan barangan yang paling cantik kerana ia menghasilkan kesenian Islam yang berwarna-warni. Dan corak yang terdapat pada tembikar Iznik merupakan gabungan corak tradisional Uthmaniyah dan unsur seramik biru putih negara China. Barangan yang dihasilkan pula merangkumi set makanan seperti pinggan dan mangkuk, jak serta cawan minuman. Tidak seperti seni perhiasan Islam yang lain, hiasan seramik Iznik lebih tertumpu kepada bunga-bungaan yang berwarna terang berbanding kaligrafi. Antara motif yang menjadi pilihan adalah tulip dan teluki. Dan zaman kegemilangan barangan seramik ini adalah pada waktu pemerintahan Sultan Sulaiman dari 1494 sehingga 1566 Masihi. Dinasti Uthmaniyah telah memainkan peranan yang sangat penting dalam memperkenalkan satu seni Islam yang sangat disegani di barat.
Sukan. Pemain muda negara, khususnya skuad bawah 17 tahun kebangsaan, akan diberi peluang untuk menjalani latihan di Akademi Juventus di Turin, Itali. Itu antara intipati perbincangan klub gergasi Itali Juventus FC yang mengadakan kunjungan hormat ke Wisma Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Delegasi Juventus FC diwakili oleh pengarah urusannya Federico Palomba dan pengurus jualan kerjasama Kelvin Leong. Kelab yang menjadi pilihan bintang-bintang dunia itu nyata berminat dan meninjau potensi untuk membuka akademinya di Malaysia. Seterusnya menjalin kerjasama dua hala bertujuan memperkasakan lagi bola sepak terutama di peringkat akar umbi serta belia. Menerusi perbincangan awal itu juga, pemain muda negara khususnya skuad bawah 17 tahun kebangsaan akan diberi peluang untuk menjalin latihan di Akademi Juventus yang berpangkalan di Turin. Kerjasama ini berpotensi membawa manfaat kepada bola sepak Malaysia dengan Juventus berhasrat berkongsi kepakaran mereka. Juventus juga bercadang beraksi dalam perlawanan pertunjukan di Malaysia dalam tempoh di antara Disember 2022 dan Julai 2023. Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Datuk Hamidin Mohamad Amin mengesahkan Juventus mahu Malaysia membuat kunjungan balas bagi meninjau kemudahan ke ibu pejabat dan fasiliti serba lengkapnya di Turin. Menjelang 16 hari temasya sukan C ke-31 membuka tirai, tuan rumah Vietnam kini meniti fasa persiapan terakhir. Promosi dan publisiti turut dilipat gandakan di beberapa lokasi strategik sekitar Hanoi. Bahang kemeriahan sukan C edisi ke-31 makin dirasai, khasnya di Hanoi selaku lokasi utama temasya. Pada asalnya, temasya duit tahunan itu dijadualkan dari November hingga Disember tahun lalu tetapi dianjak kepada Mei depan disebabkan penularan COVID-19. Penganjur sudah mula menggiatkan publisiti dan promosi di sebalik kesibukan Hanoi. Hanoi merupakan bandar kedua terbesar di Vietnam selepas Ho Chi Minh dengan kepadatan kira-kira 5 juta penduduk. Venue-venue bagi 25 acara sukan dipersiap antaranya Stadium Nasional Midin, Gymnasium tertutup Sukan Hanoi dan Pusat Convention Nasional Vietnam. Bola sepak, bola baling pantai dan kickboxing menjadi sukan terawal yang akan memulakan saingan 6 Mei ini. Upacara perasmian pembukaan temasya Asia Tenggara itu dijadual 12 Mei dan berakhir pada 23 Mei. Datuk Nur Azmi Ahmad selaku Chef de Mission Contingent Malaysia yang menyenaraikan 864 orang terdiri daripada 589 atlet serta 275 pegawai. Mengakhiri buletin didik, saksikan keindahan musim bunga sakura di Stockholm, Sweden yang menarik ribuan pengunjung untuk bergambar. Saya Syafri Izan Wahab, salam hormat, jumpa lagi. Assalamualaikum.